korang mesti familiar kan dengan bunyi ni? Sebenarnya sound effect tadi tu memang ramai orang pakai dalam TV ke, TikTok ke, content creator ramai pakai. Okey, tapi korang tahu tak nak cari kat mana sound effect macam ni? Kalau nak tahu, tonton video ni sampai habis. Okay, sebelum tu follow saya, like, comment, share video ni supaya saya boleh share lebih banyak tips-tips, and let's go. Okey, mula-mula buka Google Apps korang. Okey, type myinstance.com. Okey, dekat situ korang akan nampak ada banyak jenis butang sound effect yang korang boleh pakai. Korang tekan je satu-satu button untuk dengar sound effect yang korang nak. Kalau nak suruh saya test satu-satu panjang video ni nanti, korang pilih je sound effect mana yang korang nak. Tapi antara banyak-banyak button sound effect yang ada ni, saya paling suka button yang ini. Cara nak download pun senang je. Okay, tekan je dekat nama sound effect yang korang nak tu. Scroll bawah sikit, nampak tulisan download. Tekan je download. Dapat sesuatu tak? Share, copy link dan repost video ni supaya lebih ramai orang tahu tips dan info ni. Alright.